sahabat beliau, kaum muslimin. Maka beliau mengingatkan kepada kita dalam sebuah hadis, beliau mengatakan istaghfiru li ahikum wa sallu lahu tathbit fa innahu an yus'al. Maka mohonkan kepada Allah pengampunan istighfar bagi saudara kalian yang sekarang yang berada dalam alam kubur, dan mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya beliau ditetapkan di atas kalimat tauhid, ditetapkan supaya beliau bisa melewati masa-masa di alam barzah atau alam kubur, ya, di mana alam kubur merupakan awal daripada kehidupan akhirat. Maka sebelum kita pulang, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa yang tadi sebagaimana kita panjatkan ketika sholat jenazah, dan doa yang pendek yang kita ulang-ulang, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, dan itu kita ulang-ulang. Atau kita mendoakan doa yang lain seperti Allahumma tabbitku, Allahumma tabbitku, ya Allah, berikanlah beliau ketetapan karena beliau sedang ditanya di alam kuburnya. Maka saya ingatkan kepada saya, kepada saudara-saudara pada hari ini sebelum kita pulang, mari kita sejenak menundukkan tangan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni beliau, merahmati beliau, meluaskan kuburan beliau, berikan cahaya pada kuburan beliau, dan dimasukkan ke dalam surganya dan dijauhkan dari azab kubur dan azab jahannam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim.